hari ketiga di Las Vegas. Kita nak pergi beli makanan kat Del Taco kat sana. Ada Chicken Fillet, Del Taco dengan Denny's. Situ ada Gold Coast dan Palms kat sana. Kita nak pergi ke Del Taco kat tengah-tengah tu. Morning. Terus sihat kat Las Vegas. Macam mana di Las Vegas? Las Vegas, okay lah, exciting. Exciting. Very beautiful place. A lot of things to see. New knowledge and so on. Yeah. Haji Muhari, apa perasaan kat Vegas? Oh, bagus. Kecuali saya tidak ikut mesin buang duit. Itu Excalibur Hotel, biasa guna hotel sama. Kemudian Blue Man Group dan kat sini Pyramid MGM Hotel Luxor. Kita singgah berhenti ambil gambar sekejap kat The Sign Welcome to Fabulous Las Vegas Nevada. Dan sebelah ni ialah airport. Dulu masa yang peninju yang lawan orang peninju tu, penuh kat sini dengan kapal terbang private jet macam ni. Penuh kat sini private jet. Okay, yang tu ialah kita punya signboard Welcome to Fabulous Las Vegas Nevada. Kita buat gambar kat sana sebelum meneruskan perjalanan kita ke Fresno. Okay, kita kat signboard Welcome to Fabulous Las Vegas Nevada sign. Kena beratur sekejap. Lepas tu kita sambung perjalanan kita ke Fresno. Pada pagi ini, marilah kita sama-sama baca doa supaya perjalanan kita ini selamat insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha al-qurbi wa taqwa wa min al-amali ma tarda. Allahumma amin alaina safarana hadha wa du'anna bu'ada. Kita singgah ke NRA kat sini untuk anda toilet break selama 10 minit. Beli apa? Beli apa, Wak? Jalan-jalan. Kita penat duduk. Itulah, kita lama lagi ni. Sejam. Eh, sama hijau dengan alien. Masuk. Rapat-rapat. Ha, sama hijau. Cari apa, Haji? Tengok barang-barang. Ada kereta api bergerak kat belakang sana. Sedap ke milkshake tu? Apa souvenir ni? Aviso, camaras di Vigilenciara. Bahasa Spanish. Mexico. Spider-Man. The result is a lot of movies that struggle to justify their independent existence. And Venom Web also struggles with basic plotting and character development. Thank you. Dia apa? Saya beli topi. Kilat-kilat-kilat rabat. Jangan main, saya dengan tu Puan Jamilah. Maaai, dia punya kilat dia tu. Apa khabar? Apa khabar?
Where are you from? Me? The high desert. The high desert. Yeah. Kenapa ramai pakai biru ini? Hari biru. Hari biru. Hari yang biru. Bye-bye Bastos Station. Kita jumpa lagi nanti. Tak tahu bila, tapi nanti saya waktu jumpa lagi. Bye-bye breakfast. Bye-bye Bastos Station. Jumpa lagi nanti. Ada Popeye ke sini. Bye. Nama apa dah dia? Ha? Nama apa? Black King Jalan. Ah, siapa dah kerja security guard gaji mahal sini? Boleh main kucing. Hari ni punya waktu sembahyang asal lagi 10 minit. So kita sembahyang dalam waktu Zuhur hari ni. Ha? Sempat kita solat jamak. 3:33 solat jamak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita sekarang kat Islamic Center of Bakersfield on the way daripada Las Vegas nak ke Fresno. Edward. California Sunkiss. California. Banyak betul pokok dia tadi. Ya, ya. Ada kilang besar kan? Kilang. Dia ada kilang besar kat situ. Ya. Ada kilang logo logo Sunkiss. Kau saya mau pergi ke tempat hotel. Ada. Saya tak nak kasi makan ke? Tak ada. Jom eh. Jom. Hai, nak ambil gambar lubang hidung kita ke? Jom. Ini ialah perjalanan terakhir kami daripada Bakersfield ke Fresno. Kita nampak pelangi. Ada dua lapis pelangi. Maksudnya double pelangi. Yang ni menarik. Sebab dah lama tak nampak pelangi. Okay, part ni kita terpaksa buang background music sebab restoran ni pasang lagu. Dan aku akan cerita perjalanan hari ini. Hari ini kalau kita ikutkan hanya transfer dari Las Vegas ke Fresno. Di mana esok kita akan masuk ke Yosemite National Park. One of the highlight dalam trip ni. Perjalanan hari ini ialah dalam 6 jam naik bus. Jadi part 1 ialah 2 jam pertama. Kemudian kita singgah di bus station 2 jam. Seterusnya 2 jam lagi kita sampai ke masjid. Kita singgah masjid 1 jam macam tu. Lepas tu part kedua 2 jam baki tu, transfer terus daripada masjid di Bakersfield terus ke Fresno. Kita makan malam dan masuk hotel. Makan malam hari ni kita buat ke Hadramaut, nama restoran dia. Lauk dia banyak, nasi dia banyak. Sampai je nasi semua terkejut. Lamb biryani satu set saja penuh pinggan. Satu set tu boleh makan 2 orang. Tapi tak apa, kita boleh tapau. Kita makan dulu sekadar yang terlarat. Dan kita masuk hotel. Hotel kita nearby dengan Target. Jadi kita check in, letak barang, rehat jap. Kemudian kita terus ke Target. Malam tu sebenarnya turun salji tebal. Esoknya pagi-pagi lagi driver message aku ajak jumpa, discuss pasal situation. Bayangkan bulan Februari di California salji yang turun. Tapi kita dah buat decision, kita pergi juga ke Yosemite National Park. Kalau tak dapat masuk, baru kita patah balik terus ke San Francisco. Jadi kita akan drive slow-slow esok, takut salji ni licin jalan. Jarak daripada restoran ni ke hotel kita dalam 2 minit saja perjalanan dengan bus. Jadi kita terus check in, angkat barang masuk dalam hotel, kemudian kita jalan kaki ke Target.
Owner dia baik. Bagus, aku dapatkan phone number dia juga. Kita nak pergi ke Target. Beli kereta dulu. Mercedes. Dengan Kak Syah dan juga Adam. Oreo black and white cookies dengan Oreo space dunk. Beli apa? Ada yang lain ke? Eh, nak juga? Ambil lah. Kenapa ambil semua? Tak, dia ni. Boleh lembek. Ada. Tapi dia kata coklat Mr. B lagi best daripada Hershey's. Lepas tu kami baru tahu yang Mr. Beast Milk Chocolate ni ada liqueur kat sini. Ha, tu dia punya nama dia tu. Organic Chocolate Liqueur. Kita cari vitamin C. Yang ni $4. $7 ambil $4 je lah. Okay, tengah kita ambil ubat untuk sakit ni. Kita ambil yang ni $12. Okay, let's go. Selamat bercuti.com.